Assalamualaikum, berjumpa semula dengan Pakcik SMY. Hari ini Pakcik kat kampung, kita akan buat resepi kampung. Kita akan buat bubur cukur jambu. Kalau kat sini dia panggil bubur ulat. Sebab rupa dia macam ulat. Ni. Sedap ni. InsyaAllah sedap. Okey, jomlah kita tengok Pakcik siapkan bahan-bahan dia. Okey, bahan-bahan dia kat sini Pakcik guna 2 cawan tepung beras, 1 cawan tepung gandum. Ni air panas, kita letak kapur sikit. Lepas tu kita bancur lah, bancur dengan tangan je. Kita tuang sikit-sikit nanti. Kita hancurkan kapur ni dulu dalam air ni. Ni bubur ni kalau orang dapat anak kecil, dia buatlah bubur ni. Dulu-dulu lah, sekarang tak ada dah. Ni Pakcik buat style kampung Air kapur ni Pakcik masuk dalam tepung. Kita masuk sikit-sikit sebab kita nak uli. Pakcik langsung tangan kita uli. Jangan bawa banyak-banyak, bawa banyak-banyak lagi lembek ke apa ke susah. Kita masuk macam standard biasa, kita masuk sikit-sikit. Basuh medang. Ni tuan director kat belakang. Kami ni pelakon-pelakon je. Buang lagi. Okey, dah. Kena uli selalu. Air nanti kita tambah lagi. Ni pekat lagi Air tu air panas Macam ni tak cukup air lagi ni. Habis lah tadi Pakcik guna tadi. Kita pergi ambil air panas sekejap. Keras di jauh lagi ni tak cukup air. Tambah kapur sikit lagi. Ni resepi ni memang sukatan dia memang out sikit lah. Kita kena pandai lah dah. Agak-agak resepi ni air dengan kapur tadi tu kita agak-agak lah. Ada sukatan yang tepat dia lebih macam ni lah. Kalau tak cukup air ke, terlebih air ke tadi tu, kita ejah-ejah lah sampai adunan kita tu macam ni. Warna dia macam kuning-kuning sikit, nampak tak? Buat bubur-bubur klasik, bubur kampung macam ni, sukatan tu susah sikit lah kalau nak bagi. Air buah. Adalah air tu. Saya siapkan periuk ni periuk plastik juga ni. Masukkan air lah, tengok air dalam tu. Cuba close up kejap periuk ni. Buah habis tu kata buah habis. Jangan malu-malu. Banyak tu lah air dah. Ni tengok tepung ni. Lembik dia macam ni lah. Pakcik dia tak boleh buat apa dah, tangan melekat sini. Kena minta bantuan je nanti. Okey, kita tunggu air panas. Kita buat. Pakcik rendam gula merah ni 1 cawan dengan air panas. Kita hancurkan dia. Kalau nak masak atas api pun boleh. Tak payahlah buat macam ni lah, senang. Ni adunan tadi tu macam ni lah. Dia punya tahap apa orang panggil? Lembut, lembik dia tu macam ni. Jangan lembik sangat, jangan keras sangat. Dan macam ni lah. Nak cerita pun tak reti. Nanti tengoklah Pakcik buat bulan periuk tu. Kita tunggu sampai air kita ni mendidih. Air kita pun dah mendidih dah tu. Dah boleh buat dah ni. Kalau boleh kita cari tapis macam ni lah. Ada lubang-lubang macam ni. Letak atas tu pun boleh. Pakcik perlukan pembantu. Tak atas ni kita tenyeh turun. Dia macam ulat. Dia tak boleh bagi kocak, nanti dia melekat. Kita kena pegang kuat lah ni. Tekan je.
Kalau dulu-dulu orang buat ni dia ramai-ramai. Baby yang nak cukup jambu tu pun dah teriak dah tu. Boh lagi. Kat sini panggil boh lah. Ni redoh lah benda ni. Rupuk lagi. Plastik ni pun lama dah ni. Dia macam dah. Naga kena kuat awak. Tengah tak tak. Sat ambil lagi. Kata tak dengan tapak tangan pun boleh. Cepat sikit. Aduh. Letih buat ni. Ni kena buat ramai-ramai bubur ni. Bubur ulat kalau kat sini dia mau panggil bubur ulat. Kita buat 2 orang aduh. Sementara tu kita kacau-kacau dulu dalam ni. Takut dia berketul. Macam cendol kan. Nanti pakcik tunjuk pula buat cara buat cendol. Buat cendol tak teruk macam ni lah. Ni teruk juga ni. Cendol tu. Mari kita sambung balik. Macam pakcik cakap tadi ya, dia tak jangan gerak sangat. Apa tu? Acuan kita ni. Lagi dia melekat. Okey, yang atas yang dah timbul-timbul ni dah boleh angkat. Tu. Kita masuklah air sejuk. Yang dah timbul-timbul tu. Angkat. Yang timbul-timbul ni maknanya dia dah masak lah tu. Okey, pakcik nak sambung balik. Bantuan, nak sambung balik. Okey, dah habis dah. Nyebut tak boleh buang belah tubuh lah tu boleh. Nak boleh lah. Oh itu. Taci. Lekat. Okey lah, dah tu lah. Boleh dah tu. Pakcik dah tutup api dah. Dah habis dah. Tangan. Buat tangan kiri ni. Sebab tu bubur ni selalunya orang kampung akan buat beramai-ramai. Baru seronok meriah. Okey. Bahagian pertama siap. Okey, dalam ni pakcik dah letak santan. Ni lah santan dia banyak ni. Pakcik tak suka lah pula agak-agak ya. Dengan kita punya tadi tu, bubur tadi tu. Sekarang ni pakcik akan tapih dia. Tapih dia masuk dalam air. Macam tu. Air ni kita tak pakai, kita buang lah nanti. Kita ambil bubur ni je. Pakcik siapkan 4 daun pandan ni. Kita simpulkan dia. Masuk dalam santan kita. Kita kacau lah santan kita ni. Supaya dia tak ketul-ketul. Dah terbuka lah simpulnya. Lantak je. Tak apa. Terus masuk air gula merah tadi. Tapislah dulu.
Okay, ni pakcik pakai gula pasir juga. Agak-agak lah gula ni ya. Boleh rasa tak? Tak nak risau. Tak cukup nanti kita tambah. Masak macam ni, main-main macam ni. Dia macam ni je lah. Sukatan tepat tak ada. Pun dah boleh masuk. Satu sudu. Kita keringkan sekejap Okay, santan kita dah mendidih. Pakcik akan masuklah dalam tu. Ada air, nampak? Jadi kita memanglah air elok, tapi tak nak masuklah. Nanti santan kita jadi cair lagi lah. Tak naklah masuk air banyak-banyak. Okay, kita masak dia sampai mendidih lagi. Okey, ni dia. Bagi pekat sikit lah baru dia sedap. Tu tengok baby tu. Ni buat baby apa? Pekat ke, tak nak pekat ke, nak cair ke, nak gelap ke, nak cerah ke. Bergantung pada masing-masing. Ni subjektif buat bubur macam ni. Tapi kalau pakcik macam ni pakcik nak lah. Santan tu kalau boleh pekat. Santan kotak pun boleh. Kita biar sekejap sampai dia mendidih. Dan kita boleh angkat lah. Senang sangat resipi ni. Lagi satu, masa kalau nak berkanji, tapis tadi air sekali je. Dah mendidih dah ni ha. Makan Okay, kenyang pakcik lah. akan padam api. Sedap ni. Rasa dulu manis ke tak? Dah, rasa dah. Pakcik nak hidang lah ni. Sekianlah resepi daripada pakcik hari ni. Simple, sedap, insyaAllah. Bulan puasa pun boleh buat. Sedap ni, lepas-lepas berpuasa kita makan manis-manis macam ni. Okay, kita berjumpa lagi dengan pakcik SMY di video-video seterusnya. Assalamualaikum.